Tekan dan buka aplikasi JHEV Mall. Tekan log masuk atau daftar. Tekan tidak mempunyai akaun, daftarlah sekarang. Isi semua butiran diri dan kata laluan. Pilih senarai kategori yang ingin dilihat. Type produk yang ingin dicari di pautan carian. Tekan di sudut atas sebelah kanan untuk melihat produk mengikut negeri. Tekan 3 titik di sudut atas sebelah kanan untuk membuat aduan. Untuk pertanyaan lanjut, boleh layari portal kami di usahawan.jhev.gov.my atau hubungi kami di talian email usahawan@jhev.gov.my. Terima kasih kerana mendaftar dalam aplikasi JHEV Mall.